Dah makan. Assalamualaikum. Satu kampung. Satu kampung. Oh, you duduk sini ya? Dari mana? Asal? Pakistan. Mana daerah? District Karachi. Karachi. Oh, nama? Talib. Talib. Ini? Gulam. Gulam. Ini? Nasir Khan. Nasir Bilal Khan. Ini Pakistan juga kan? Ya. Mana? Afghanistan. Afghanistan. Ya. Oh. Patan. Patan. Oh, Patan eh. Sini. Ini? Pakistan. Pakistan. Kashmir. Kashmir. Macam mana Malaysia punya food? Okay. Alhamdulillah. Boleh makan eh? Syukur Alhamdulillah. Makan. Makan satu. Saya suka ambil gambar. Ini sudah kahwin? Belum. Ini sudah kahwin? Belum. Ini handsome mesti sudah kahwin punya. Belum lagi. Nombor satu handsome dia lah. Hero Hindustan. Hindustan ni. Pak Amitabh Bachchan. Ini pun handsome. Ini. Banyak. Kahwin lagi? Oh, sudah ada. Dulu sudah kahwin ke? I see. Ini pun handsome. Sudah kahwin tapi tiga. Ini sudah kahwin, mau kahwin lagi. Saya saiz kecil lah, tak boleh kahwin. Rugi. Apa Pakistan pun ada ubat ke? Apa ubat dia? It doesn't matter. Saya ingat Melayu saja ada ubat tau. Oh, Pakistan pun ada ubat. Okay, thank you.